Bulan Kebersihan Majlis Perbandaran Padawan MPP adalah satu langkah penting ke arah menjadikan Kuching sebagai bandar yang lebih hijau. Pengerusinya Kaunselor Tan Kai berkata, program itu memberi petunjuk kepada rakyat untuk lebih prihatin terhadap kesihatan dan kebersihan. The Padawan Municipal Council align this effort with the United Nations Sustainable Development Goal, SDG, focusing on five goals. Goal number 3, good health and well-being. Goal number 12, responsible consumption and production. Goal number 14, life below water. Goal number 15, life on land. And goal number 17, partnership for the goal. Beliau berucap demikian semasa mewakili Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kuhian merasmikan pelancaran Bulan Kebersihan Bandaraya Kuching peringkat MPP di Taman Tebing Sungai Batu Kawah pada Isnin. Katanya antara aktiviti-aktiviti telah dirancang MPP adalah seperti tertera.